19,000 vaksin telah dikeluarkan Jabatan Perkhidmatan Veterina dalam usaha membendung penularan wabak rabies atau anjing gila di Sarawak. Dari jumlah itu, sebanyak 11,124 ekor anjing, 7,595 ekor kucing dan 45 ekor haiwan-haiwan lain telah diberikan suntikan vaksin sejak 31 Julai lalu. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Veterina, Datuk Dr. Kwaza Nizamuddin Hassan Nizam, setakat ini vaksin masih mencukupi dan pihaknya masih mempunyai 25,000 simpanan vaksin yang masih tidak digunakan lagi. Mereka dah pakai, dah menggunakan lebih kurang 18,000 dos dan tambahan vaksin telah dibawa masuk daripada negara Singapura sebanyak 25,000 dos. Sebab Singapura ada vaksin yang expire hujung tahun, dia menawarkan untuk hantar untuk kita gunakan. Dan di Kuala Sepetang kita dah gunakan 1,000, kita masih ada stok dan 50,000 dos vaksin akan dibawa masuk dalam masa seminggu lagi. Tambah beliau, pihaknya sentiasa meningkatkan kawalan penularan wabak ini dengan kerjasama lebih dari 100 sukarelawan dari pelbagai agensi serta jabatan kerajaan. Beliau turut menasihati pemilik haiwan peliharaan agar mengambil langkah sepatutnya seperti tidak membiarkan haiwan peliharaan berkeliaran dan mengambil rangkaian vaksin bagi mengurangkan risiko jangkitan. Beliau menjelaskan demikian ketika ditemui RTM di Lapangan Terbang Antarabangsa KLIA.